Lem, lagi Lem. Pergi sana ya Lem, Lem. Kanan masuk. Kanan pelan-pelan jalan kanan. Ha. Masuk. Lim, tak cik keluar lagi ya? Depan. Eh, warna rock nak kena gulung eh. Apa ya? Kau naik ya? Ah, sampai bawah ya. Bawah, jangan sampai sangat. Ni ada ni, main sini ya. Lim. Gulung ya, gulung. Aduh, tunggu ke atas ya, tunggu ke atas. Okey, sudah. Ha. Obat, jaga datang ni, obat. Eh, jaga tangki, jaga. Jaga tangki, jangan kelau kut. Mata. Lagi tu, datang, now. Nanti, jaga dia main tu, belakang tu. Eh, no cam, boy. Bert, jaga Bert. Wow, you can actually catch this here. Yeah. I've never seen them. Jaga Bert. Bawah tu. Kasi hook ya, hook naik sikit lah. Hook naik sikit. Haa. Tak, eh, bawah, mulut ya, mulut. Bert, jaga dia main tu. Jaga. Yang belakang kau apa? Baik, jaga. Okey, sudah. Duit lah. Ini akan gambar orang lepas balik. Ha? Lepas balik. Eh, gambar buka dulu. Nanti tanya Wak Salim tengok. Ini padi apa? Padi pasir. Lim, macam? Lembu apa pasir? Lumba apa? Macam lepas balik ya? Kalau lorong. Ha? Ikut je. Kau nak lepaskan balik cepat awak ambil gambar. Ha. Bawa jam buka ya? Lepas balik ya. Boleh kena eko lah, patut dah dia macam. Alah. Mulut lah. Mulut. Eko, dia kena eko belakang. Dia tengah dalam. Ikut pak. Jaga dia punya ikut. Ambil dia punya sengat, buat simpan sejarah. Sejarah. Hari tak dapat apa, sengat dia ambil, buat simpan. Sejarah tu pak. Jaga dia punya ikut sengat tu. Satu. Buk nak terlepas, buk nak terlepas. Buat tarik dia punya tu. Ini kenangan awak. Nanti pak, nanti tu. Nanti jaga pak. Saya. Tak apa. Important. Sengat dia ni. Tahu.
Eh, angkat gambar dulu. Tukar. Eh, tiga orang turun dulu. Obat. Isa, mai tu pergi. Pergi. Angkat gambar. Nanti awal tukar.